Assalamualaikum dan salam sejahtera semua sekali. Okey, hari ni saya nak tunjuk cara-cara tuan-tuan create new portfolio dan new deposit menggunakan BTC. Okey, klik ke dashboard bila tuan-tuan dah login. Okey. Untuk new investment ataupun new portfolio, tuan-tuan perlu klik di bahagian deposit. Okey. Okey. Tuan-tuan tengok kat situ, ini adalah semua adalah total senarai deposit ataupun portfolio tuan-tuan lah. Okey. Okey, ini semua sekali lah. Okey. Untuk new portfolio, tuan-tuan klik new deposit. Okey, kat sini select new investment. Lepas tu sini bahagian ni tuan-tuan boleh pilih lah sama ada USD sampai lah ke Zcash. Sekarang ni saya nak buat menggunakan Bitcoin. Okey. Amount saya nak transfer 0.1. Okey. Okey. Saya dah masukkan, kita dah pilih new investment, saya dah letak BTC atau Bitcoin, lepas tu saya letak jumlah dia. Okey, semak semua ni, detail ni semua okey, baru klik continue. Okey. Alright eh. So sekarang ni dia dah beritahu kat sini tuan-tuan perlu transfer deposit new deposit 0.1 BTC using your preferred mode. Okey, tuan-tuan klik ni, Bitcoin ni dia akan keluar wallet address. Okey. Dia akan keluar wallet address. Okey, copy wallet address ni. Okey, tuan-tuan copy dulu. Okey, lepas tu tuan-tuan buka tuan-tuan punya e-wallet. Okey, tuan-tuan buka e-wallet tuan-tuan. Tuan-tuan copy ke wallet address tuan-tuan. Okey. Okey, wallet address tadi copy masuk ke send ni. Okey, masukkan jumlah. Okey. Lepas tu tuan-tuan klik send. Okey. Klik send. Okey, ni detail semua ni. Okey, kemudian tuan-tuan masukkan password. Okey, saya tekan masuk password semua. Okey, confirm. Okey, confirm. Okey. Alright. Lepas tu okey, tuan-tuan screenshot bahagian status transaction detail ni. Okey, tuan-tuan screenshot untuk sebagai attachment di bahagian portfolio. Kemudian tuan-tuan pergi semula ke menu ataupun dashboard before you trading. Okey, telah-telah tuan dah hantar BTC tu. Okey, tuan-tuan choose file ni. Tuan-tuan pergi balik ke dokumen. Okey, tuan-tuan cari bahagian kat mana tuan-tuan screenshot tadi. Okey, contoh kat sini saya dah ambil. Okey. Saya dah masukkan. Okey, saya masukkan ID saya. Okey. Lepas tu tuan semak balik. Betul tak? Tuan dah hantar semua kan 0.1 BTC. Okey, wallet address ni sekian. Okey, screenshot buat semua. Okey. Alright. Okey. Okey. Dah settle semua. Baru tuan-tuan klik submit payment. Okey. So sekarang tunggu approval saja. Ini adalah new investment tuan-tuan 0.1 BTC. Jumlah kita sekarang adalah rate BTC sekarang adalah 3234 USD. So total investment tuan-tuan sebanyak 32341 lah. So sekarang menunggu approval daripada pihak before you trading saja. Itu saja step untuk tuan-tuan create new deposit ataupun new portfolio menggunakan BTC. Sekian, terima kasih. Nantikan video-video saya yang seterusnya, saya akan upload kemudiannya. Okay, thank you. Enjoy before you trading. The name of trust.